Saya suka gitu dah. Empat. Hanya minum arak dengan Zaid Ibrahim orang luar. Kuda lumba Datuk Zaid Ibrahim. Dia tak akan duduk diam. Dia akan bekerja dan dia akan korbankan wang dia. When you make things up, I can tell you lies. Kebetulan alhamdulillah ada pengundi Kelantan di sini. Bilangan mereka saya tak boleh beritahu. Tetapi senarai mereka kita ada.